MB Perak beritahu Bersih boleh kemuka laporan kepada SPR jika ada salah guna jentera. Ada pihak mahu kemuka bantahan, kontroversi peringkat cabang PKR semakin hangat. Syarizan Johan tegaskan tidak timbul niat atau agenda DAP untuk pindah perkara asas dalam Perlembagaan Persekutuan. Ramasami Bidas Saravanan berkait arah agensi kerajaan haramkan guna istilah kuil haram. Azman Adnan sifatkan keputusan SPM 2024 adalah yang terbaik. Rumah terbuka KKM penuh glamour dikecam netizen. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Bersih boleh melapor kepada SPR, biar SPR membuat keputusan. Kenyataan itu dikeluarkan Menteri Besar Perak Sarani Muhammad bahawa gabungan pilihan raya bersih dan adil bersih boleh mengemukakan laporan rasmi kepada suruhanjaya pilihan raya SPR sekiranya berlaku penyalahgunaan jentera kerajaan pada PRK Dun Air Kuning katanya sebarang dakwaan melibatkan pelanggaran peraturan pilihan raya perlu dibuat ke saluran yang betul supaya siasatan dapat dijalankan secara menyeluruh terdahulu bersih mendilaporkan mendakwa berlaku pelanggaran prinsip pilihan raya apabila Menteri Besar Perak hadir pada program Town Hall bersama anak muda di Kompleks Sukan Tapah baru-baru ini yang turut dihadiri calon barisan nasional BN Muhammad Yusri Bakir. Sarani menafikan kehadiran beliau ke program berkenaan bertujuan untuk berkempen sebaliknya atas jemputan rasmi daripada jabatan terlibat. Selain itu, beliau berkata tindakan calon BN turun ke Padang ke kawasan tumpuan orang ramai merupakan antara pendekatan sah untuk mendekati pengundi, PKR diun Air Kuning pada Sabtu ini menyaksikan pertandingan tiga penjuru antara Muhammad Yusri calon Perikatan Nasional PN, Abdul Muhaimin Malik dan Bawani KS Parti Sosialis Malaysia. Kontroversi melibatkan pemilihan peringkat cabang Parti Keadilan Rakyat PKR dilihat semakin hangat susulan beberapa pihak menyatakan hasrat untuk mengemukakan bantahan terhadap keputusan tersebut. Menerusi laporan Sinar Harian, Timbalan Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air, Akmal Nasrullah Muhammad Nasir, yang gagal mempertahankan jawatan sebagai Ketua Cabang PKR Johor Bahru pada ahad lalu, memaklumkan beliau akan mengemukakan bantahan kepada jawatan kuasa pemilihan parti JPP. Akmal Nasrullah menerusi hantaran di Facebooknya pada Rabu turut membangkitkan isu yang timbul sepanjang proses tersebut. Ujarnya majoriti AJK cabang yang menang iaitu 10 orang ialah daripada pasukannya. Selain itu menurutnya di peringkat AMK pula hanya kepala iaitu ketua AMK yang dipenggal sedangkan timbalan hingga semua AJK menang. Bukan itu sahaja malah dawaan tangan gaib dalam pemilihan tersebut turut dijangka akan mencetuskan gerakan bantahan daripada peringkat cabang negeri. Dalam pada itu, calon ketua cabang PKR Kuala Selangor, Muhammad Faizal Abdul Rahman berkata, calon tewas di tujuh negeri dalam pemilihan berkenaan perlu mengemukakan bantahan rasmi kepada jawatan kuasa pemilihan parti JPP. Apa sahaja keputusan yang dibuat pada masa akan datang, tentunya menjadi cerminan terhadap kecekapan dan kebijaksanaan parti dalam mengurusan krisis. tidak timbul sebarang niat atau agenda daripada pihak DAP untuk mengubah atau meminda perkara-perkara asas termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Malah menurut naib pengurusi kebangsaan DAP, Syarizan Johan, jaminan tersebut telah berulang kali ditegaskan oleh para pemimpin parti termasuk yang terbaru semasa Kongres Kebangsaan DAP ke-18 yang berlangsung pada bulan lalu. Beliau yang juga ahli Parlimen Bangi berkata, perjuangan DAP adalah demi negara Malaysia untuk rakyat Malaysia. Ujar beliau, perjuangan tersebut mengikut lunas undang-undang dan dapat dibuktikan melalui penglibatan DAP secara konsisten dalam proses demokrasi dan pilihan raya negara. Tambah Syarizan, beliau menyeru semua pihak, sama ada kawan atau lawan, untuk tidak lagi mempersoalkan pendirian DAP mengenai perkara-perkara asas dalam Perlembagaan Persekutuan. Syarizan mengulas mengenai kenyataan Setiausaha Agong Amno, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki, seperti yang dilaporkan media, yang mana DAP tidak dapat meminda Perlembagaan Persekutuan walaupun dengan 148 kerusi Parlimen. Pengurusi Urimai P. Ramasamy, membidas timbalan Presiden MIC M. Saravanan, berhubung gesaannya agar Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim mengarahkan jabatan serta agensi kerajaan menghentikan penggunaan istilah kuil haram. Menurut beliau dalam satu kenyataan, perkara tersebut mungkin telah terlambat untuk ditangani. Ramasami menyatakan bahawa meskipun niat serabanan dilihat sebagai sesuatu yang baik, namun masa dan bentuk permintaannya menimbulkan pelbagai persoalan. Katanya tiada keperluan untuk perbincangan penuh kabinet tentang perkara tersebut serta arahan ringkas dari Pejabat Perdana Menteri melalui Ketua Setiausaha Negara sudah memadai untuk menghentikan penggunaan istilah itu. Secara sedar atau tidak, katanya lagi, Saravanan membuat permintaan kepada individu yang turut menormalisasikan istilah tersebut. Menurut beliau, Anwar memainkan peranan penting dalam menginstitusikan label haram terhadap kuil Hindu terutama di tengah pemindahan kontroversi kuil Dewi Sri Patara Kalyaman berusia 130 tahun di Masjid India. Ketua Pengarah Pendidikan Azman Adnan menyifatkan keputusan berperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM 2024 merupakan yang terbaik sejak 2013 iaitu ketika syarat wajib bagi mata pelajaran Bahasa Melayu dan Sejarah diperkenalkan untuk layak diberikan sijil. Katanya ia berdasarkan Indeks Kredit Purata Kebangsaan GPK yang semakin mengecil berbanding tahun-tahun sebelum ini. Menurut beliau, nilai GPK tahun lalu adalah 4.49 mata berbanding 4.60 mata pada 2023, iaitu mengecil sebanyak 0.11 mata. Secara keseluruhan, jelasnya seramai 355,933 calon atau 94.0% layak diberikan sijil SPM pada tahun 2024 berbanding 349,297 calon 93.5% pada tahun 2023, iaitu peningkatan sebanyak 6,636 calon 0.5%. Sementara itu, katanya, pencapaian calon yang memperoleh keputusan cemerlang grade A+, A dan A- dalam semua mata pelajaran tahun lalu, juga bertambah iaitu seramai 14179 calon atau 3.7%. Beliau berkata, peningkatan pencapaian calon secara keseluruhan mencerminkan keberkesanan usaha berterusan KPM dalam menyediakan akses pendidikan yang inklusif dan berkualiti. KPM juga akan terus melaksanakan pelbagai inisiatif reformasi pendidikan ke arah membangun Malaysia Madani yang progresif dan mampan demi melahirkan generasi yang holistik, berdaya saing dan berakhlak mulia. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM menerima kritikan hebat susulan penganjuran majlis sambutan Hari Raya secara besar-besaran yang diadakan di premis kementerian tersebut. Pelbagai pihak telah mempersoalkan perbelanjaan yang dikeluarkan oleh KKM untuk penganjuran majlis rumah terbuka tersebut selepas beberapa gambar yang tersebar menunjukkan suasana meriah acara berkenaan termasuk persembahan daripada artis-artis popular tanah air. Berdasarkan beberapa gambar yang dimuat naik di akaun Facebook Menteri Kesihatan, Dr. Zulkifli Ahmad Antara artis yang dijemput menghiburkan tetamu ialah penyanyi nombor satu negara Siti Nurhaliza dan raja pop Jamal Abdillah. Satu kumpulan penari tradisional Melayu turut kelihatan membuat persembahan di atas pentas dalam acara itu yang turut dihadiri Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim. Antara Zulkifli yang dimuat naik di Facebook menaik ratusan kritikan termasuk daripada individu yang dipercayai petugas kesihatan. Malaysia kini telah menghubungi KKM dan pejabat menteri untuk mendapatkan maklum balas dan memberitahu seorang pembantu Zulkifli memaklumkan bahawa menteri itu akan mengeluarkan kenyataan tidak lama lagi. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia. Setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasya Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.